anda Zainal Abang ni. Ha. Dijajah. Lepas tu dalam penulisan tu diterangkan lagi. Penulisan tu diterangkan lagi. Bagaimana pula yang kata Mekah dan Madinah akan dijajah juga oleh puak-puak ni. Diterangkan dalam penulisan itu bahawa Mekah dan Madinah ditawan dalam bentuk perniagaan. Dalam bentuk perniagaan. Jadi ke tak lagi tuan-tuan? Ditakluki dengan bentuk perniagaan. Jadi ke tak lagi? Ha. Saya baca-baca la ilaha illallah, aku tak nampak benda ni. Aku tak pernah terlintas benda ni, aku tak pernah. Alha wa akbar. Allah. Jadi hari ni tuan-tuan tengok kita nak pergi buat ibadah umrah, apa cerita tuan-tuan lah. Tuan-tuan nak maki siapa? Tuan-tuan nak maki siapa? Saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan nak maki siapa? Harga naik melambung-lambung. Pihak travel agent ni tuan-tuan pening kepala. Dulu kita duk pergi 8,000 lah, tak ada dapat dong. Oi, 8,000. Dulu kita bayar 8,500, 8,700. Kita boleh duduk dah dekat Zamzam Tower. Kita boleh duduk dah dekat Sofa Tower. Lah tak ada 10,000, tak ada 11,000. Jangan duk terlintas nak duduk orang tu. Ha. Tentulah kalau ada 8,000 duduk belakang. Hotel kecil-kecil belakang. Lift ada 4, satu lift boleh naik 3 orang. Hotel tu. Ha. Tuan-tuan nak maki siapa? Saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan nak maki siapa tuan-tuan? Tuan-tuan nak maki siapa? Tuan-tuan pergi beli tiket kapal terbang. Gila-gila punya tuan-tuan. Tuan-tuan Allah. Kita kata ni kena kuranglah sikit. Ni lepas kata lah macam ni lah. Ada duit main, tak ada duit, tak ada duit main. Nak kata apa? Awak dia heran kah kalau takat kita Malaysia nak boycott dunia, nak pergi kat dia tuan-tuan. Nak buat lagu mana? Mekah, Madinah, Kaabah dan makam baginda ada di Mekah dan Madinah. Dalam negara Saudi. Tuan-tuan nak pergi ingat kah apa-apa hotel dia tak nak layan tuan-tuan. Saya ingat lagi tahun 2000. 2018. 2000. Ha, 2018 kot. Last saya bawa orang pergi umrah dengan saya. Lepas tu lah bukan saya bertobat. Bukan saya bertobat tuan-tuan. Mau takat hari ni saya tak mau buat lagi lah. Bukan bertobat tak. Tak elok lah kata tobat saya tak buat dah. Itu tak elok lah. Takat lah ni kalau dibagi pilihan tak mau buat lagi lah. Kedepan saya tak tahu. Nak serik tak serik ada. Tak ramai yang pergi dengan saya tahun 2014 tu ada lebih kurang 480 orang. Naik kapal terbang. Sampai di Mekah dengan ihram apa ni tuan-tuan kita nak masuk. Sampai-sampai kita bayar semua dah. Dengan duit hotel apa semua kita bayar dah. Dia punya booking apa semua kertas tu kita bawa dah. Sampai-sampai bagi dekat reception tu. Hak yang duk jaga tu bangla, yang duk jaga kaunter tu kata, sorry tuan, jangan harap lah. Bilik penuh. Ha? Saya kata ni aku bayar lah. Dia kata betul hang bayar, betul. Betul dalam sistem pun ada bayar. Aduh. Tapi ni esok baru mereka keluar ni. Jemaah daripada Turki esok baru keluar. Saya kata mana boleh dah aku bayar. Betul hang bayar, tapi mereka bayar double daripada hang. 480 orang duk ada ni. Tuan-tuan nak buat apa? Dengan ihram-ihram ni, paklong-paklong ni. Letih tuan-tuan ni, pergi umrah ni bukan tak letih paklong. Contoh paklong lah saya daripada Kodian lagi jauh. Paklong sungai petan ni naik bah, betul tak? Naik bah, paklong oi. PKLA tu. Naik bah, bukan naik flight, naik bah. Free. Naik flight kena bayar tiket, free. Naik bah. Sampai dekat tu. Dekat KLA nu nak check in, nak susun pula beg, mana ada kursi tak cukup kau sila kau tepi tiang mujuk lah tiang memesak KLA duduk satu grup satu grup. Kedarah kau tiga dia ni ngayak kotak milu nak buat apa kalau nak pergi tempat lain boleh ke? Boleh tiang nak pergi Mekah
Ha, kotak ayat kotak Milo roti kan ini. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik lah, cari kalah kalah baik. Kita kata awal lagi kot. Hang duk sebut dah awal lagi kot. Baru duduk dekat Sepang. Labbaik Allah. Ujian lah ya Allah, labbaik Allah. Nung nak susun. Jadi cuba tengok kelaku orang nak pergi umrah tuan-tuan. Allah, dia nak pergi mati ya. Ada orang pergi Mekah apa tu mata untuk pakai kasut selipar LV. Mana ada? Balas selipar jamban masjid tu habis pakai umrah. Dah dapat tag, dapat kapal tabang tu daripada airport depan nak pergi kat terminal tu. Oi tuan-tuan. Naik kereta api derah tu pula. Sampai sana nak jalan pula nak tengok tu dia punya nak body ke pakai 4 kaki 10 pula. Teruk. Sampai tu pula Pak Long kalau direct flight tak apa ni kena hak jenis transit Allah. Naik Emirate, naik apa? Saya masa tahun 2018 tuan-tuan ni transit dekat Dakar. Nak buat lagu mana? Bimal ni ada pun. Bangladesh punya bergegak ke apa? Nak pi yang lain benar, naik Bimal. Tidur di Dakar semalam. Letih. Tidak kita duk pergi naik Saudi, kita duk pergi naik Malaysia Airlines. Kita paling ni Qatar. Kaitu ni, nak dapat tu jadi macam mana tu travel agent tu buat. Naik Biman, Biman pun Biman. Labbaik Allahumma labbaik. Tengok pramugari lah, labbaik kala syari kala kala baik, kala kala jahat, kala kala baik lah. Pi umrah, nak buat guna pi umrah. Masuk main Mekah dulu tuan-tuan dengan kain ihram Allah. Hei. Ada Pak Long tu orang Jitra, orang Jitra duk Melau. Tukang-tukang ihram tu dia jalan main mengingkang. Saya kata awak Pak Long, dia kata kan jadi bukan seluruh laut. Tak boleh. Loh, yang nak buat umrah kita bukan telur. Mak dia kata kena buat. Dia tak selesa, mau tak pegang seluruh dalam. Dia kata tak ada ke kaul-kaul pandangan kata seluar dalam boleh pakai? Tak boleh. Saya tak mau cakap banyak, saya tak nak. Tak boleh. Doa kalau buka baju tak apa ni seluar. Ish. Tak boleh. Ustaz tak apa, muda saya tua tak ada duduk tiba pohon. Kata. Faham tak lu? Letuh-letuh. Kita lama dah main letuh-letuh tu. Lama dah. Datang bahag, faham-faham tak faham tu dah ambil balik lah. Ceramah banyak tu bahag tak faham. Tak letuh-letuh. Letuh-letuh dia duduk main tu. Kita main lama dah. Dia kata, ustaz tak faham. Muda ni saya 60 lebih. Dia tiba-tiba faham. Tak boleh. Dia tak puas hati. Dia kata, ada kot pandangan kata boleh pakai. Saya kata tak tahulah yang saya jumpa ada satu pandangan tak boleh pakai cuma boleh tambak dengan getah ikat dekat paha. Saya kata. Dia ambil getah TS tu. Belit tarik main ikat tambah. Tak kata apa abang long tu jalan nak mengingkar lagu tu. Nak buat jalan nak pergi umrah. Letuk-letuk tiba paha. Sampai duduk atas kapal terbang. Oi teruk abang long oi teruk. Nak pergi umrah ni. Lah ni okey lah. Matar baru ni, airport baru ni okey lah Pak Long. Kena dulu kita duk turun no matar hujah ni no airport apa? Terminal Haji Lepak. Allah. Kena hari Allah Ta'ala nak uji tu 3 jam tak boleh cop pasport lagi. Misal kena. Kita dah lah letih Pak Long. Letih. Lam tayaha. Letih. Turun-turun Allah duk bersila 3 jam tak boleh duk cek. Saya kena tahu tu letuh-letuh tiba faham. Ha dia mula dia kata pergi rokok. Dia nak buat keluar. Saya kata sabar. Saya tak isap eh pepak daun cukup. Kata pergi rokok daun duk lah ihram. Kan bini dia main duk ke tepi dia. Ha. Hampir duduk jauh lagi kena main dam. Saya ada dengar. Apa dia main dam? Dua. Bukan main dam, bayak dam.
sebut pun tak betul lah. Bini dia main duduk tepi. Ha, biduk jauh ni kena main dam. Bukan main bayar. Main dam kat Malau, duduk Mekah kena bayar. Tu Pak Long, hak latu-latu tu. 3 jam. Ha, tu dia mula lah. Dia kata, ustaz pergi maki mereka ni, ustaz. Buat menetang ke darah apa ni, sampai 3 jam tak dia ni. Saya tak boleh cakap Arab, mau saya cakap Arab, saya maki dah apa ni. Saya kata, sabar belong dalam ihram. Allah pun tahu main dengan lama hilang sabar ni, dia kata. Allah pun faham. Sabar belong, Allah Ta'ala bukan pak benarkan belong, duk faham, faham. Apa aja nak belong? 3 jam duk sabar, duk bersilah kita. Sabar, sabar. Bak kata 80 orang. Boleh-boleh cok keluar. Nak cari beg pula. Oh, letih tak? Duk nganga pula. Duk ambil troli tu, duk nganga pula tengok beg. Perit opi umrah. Dengan ihram. Duk nganga tengok beg pula. Angkat beg mayat bubuh. Tolak tak ada berapa langkah. Nak kena scan pula keluar. Angkat pula pi bubuh tu. Dengan ihram duduk lepiak lagu tu. Huh. Tak tambah jenis, tak selesa pula badan orang duk tengok. Duk angkat ihram jatuh, lipat naik. Duk, leh kali ihram dekat kat mesin tu dengan dia, masuk ke dalam tu. Okay. Dah habis, beg keluar angkat buah teh troli pula. Atolak pula troli keluar. Ah, tunggu beh pula. Duduklah kita teh kosyen hijau hak kerang. Aduh Allah. Saya hari tu ni. Allah, tunggu beh, beh main dah bagi naik, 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 naik. Kak berapa puluh biji bah, 40 lebih kat 50 biji bah. Oh. Belum. Eh, kat 4-5-6 biji bah. Tunggu ni. Pak Atin 80 orang. Naik, naik, naik. Ha. Oh. Belum bayang sebiji bah. Sebiji bah, 40 orang. Tak 7-8-10 biji, 11 biji bah. Duk dengan bomba habis. Letih. Saya nak tanya tuan-tuan, letih tak? Letih tak tuan-tuan? Sampai-sampai kat hotel duk ingat boleh ambil kunci naik rehat. Hotel tak ada. Kalau tuan-tuan duk tempat saya, tuan-tuan nak asal lagu mana? Saya ni tak kira dalam ihram pasal tepuk meja ni tuan-tuan. Marah. Marah bahasa Arab. Tang maki bahasa kot dia. Bengong bahlul ada mula. Allah tuan-tuan, saya tak tahu tuan-tuan umrah saya dapat apa, dapat maki tu apa kan. Ha, kita beralih tengok hak Pak Long latu-latu. Dia nak jalan tak boleh, latu-latu tiba apa. Sabar, sabar lagi tak. Bertengkak ni sampai manager dia keluar. Hotel tu manager dia keluar. Hak yang budak-budak pembantu saya, sabar ustaz. Sabar, sabar apa? Ni bilik kita bayar. Saya kata hampa ni gila punya buat kerja. Hak tu cakap Arab. Mai tang nak maki tu. Jenis tak guna pelebab apa. Ha, tu kena buat keluar dalam Melayu kot dia. Baru sedap pun. Haram jadah kerja menatang hampa lagu ni. Hak tu kena buat keluar dalam bahasa kot dia. Keluar mai. Saya tepuk meja kan, saya ingat 5-6 kali kot. Tepuk meja mengamuk saya pun. Aku letih, jemaah letih. Duit aku bayar bukan duit aku tak bayar. Keluar manager dia, dia bagi 2 patah kataan, saya terdiam tu. Tak apa, dia kata, kalau hang tak boleh bagi kerjasama, jom naik atas bilik aku, ambil balik semua duit hang, habis cari hotel lain. Sentuh tu kita. Eh, tak ada apa eh. Saya jangan melawak dia beradik ya. Jam lawak dia balik eh. Awak hang tak pergi cari tantu ada 8 bilik api bubuh tantu. Tak gila Pak Long punya kerja. Lepas mudah Pak Long hang nak main-main tak main sudah. Nak buh tak mana ni 480 orang bukan nak beli toto narita tapi duk gulung tidur kat tepi masjid haram. Macam-macam tuan-tuan, saya kena 2 minggu tu. Kira saya punya ceramah dalam 2 minggu tu di Mekah Madinah ni tuan-tuan, redha sabar. Tajuk lain tak ada lah. Ceramah nak pergi ke apa, pegang mic ya, redha dengan sabar mesti ada.
Hak Pak Long tu 2-3 hari lepas tu dia buat semang pandai. Dia kata ustaz tak ada tajuk lain nak cerak. Redha dengan sahabat. Tak apa lagi tuan-tuan. Hari nak balik ni, duk tolak troli ni, duk tolak troli ni nak balik. Hak travel agent dia tak maklum tuan-tuan, oi, flight kami delay. Kami keluar malam ni, flight kami pukul 6 petang esok. Sepatutnya lepas lohok baru kami keluar kalau ikut law betul-betul. Ni keluar malam ni. Baik hantar, waktu turun semua beg duk tolak. Saya duk depan lah kita mutawih. Tolak-tolak nak masuk. Yang polis jaga tu nak pergi mana, nak balik. Han punya ni, bagilah nama flight. Dia pergi check dalam sistem ni. Dia kata malam ni tak ada flight hamba. Ha? Dia pun masuk check pula. Dia kata flight apa 6 petang esok. Pula dah. Aku duk ingat habis dah ujian ni mai pula dah. Saya pun beralih tengok ni dia duk tolak ngayak ganjar ni. 480 orang. Subhanallah. Aku nak buat macam mana ni? Tengok kiri, tengok kanan. Tuan-tuan, Allah uji kita tuan-tuan. Redha dengan sabak tu pula terkirah kat airport. Balik main Malaysia tuan-tuan, nak cuci tangan tak maulah. Cuma takatlah tak buat tu. Orang duk tanya buat ustaz tak buat umrah. Hei ya Allah, oi, tak payah cik oi. Tentu ingat senang. Kita pi ni tuan-tuan, perniagaan ni pa, hang nak main-main tak mau main sudah. Ni tuan-tuan dijajah. Sebab tu haram aqsa. Allah Ta'ala bubuh. Dalam perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram ke Masjidil